Sinovac ataupun dikenali dengan nama CoronaVac. Ini adalah ciptaan syarikat pharmaceutical dari China iaitu Sinovac. Dengan harga dianggarkan RM50 sedos, Sinovac hanya diiktiraf di 39 buah negara termasuklah Arab Saudi. Ada tanggapan yang vaksin ini lebih sesuai untuk orang Asia sebab data yang digunakan untuk mencipta vaksin ini ialah dengan mengambil kira pesakit-pesakit dari Asia. Namun begitu, tiada fakta klinikal mengatakan Sinovac mempunyai kelebihan kepada orang Asia berbanding vaksin yang lain seperti Pfizer ataupun AstraZeneca. Vaksin Sinovac dibuat daripada sel virus yang telah mati. Sel-sel ini telah diubah suai di makmal dan bila disuntik di dalam tubuh badan, virus ini akan memperkenalkan tubuh badan kita dengan elemen virus COVID-19 dan membantu tubuh badan kita mencipta imuniti supaya kalau nanti kita terdedah dengan virus ini, tubuh badan kita boleh mengenali dan melawan virus COVID-19. Teknologi yang mereka gunakan ialah teknologi perubatan yang lama dan terbukti berkesan, berbeza dengan Pfizer yang menggunakan teknologi baru iaitu mRNA yang kesannya sebenarnya belum lagi banyak direkodkan. Apa yang menarik, vaksin Sinovac ini hanya perlu disimpan di dalam suhu 2 sehingga 8 darjah Celsius. Ini sesuai untuk penyimpanan dan pengedaran vaksin di sekitar negara kita yang bersuhu panas, khususnya kalau ia perlu dibawa ke kawasan-kawasan pendalaman. Vaksin ini mempunyai 80 sehingga 90% keberkesanan di dalam menentang penularan COVID di dalam tubuh badan kita. Namun begitu, vaksin ini seperti juga vaksin-vaksin yang lain, ia mempunyai kontroversi yang tersendiri. Apa tidaknya, ketua saintis yang mengetuai ujian vaksin Sinovac di Indonesia, Novilia Safri Bakhtiar, meninggal dunia, disyaki angkara COVID-19. Bukan itu sahaja, pada bulan Jun, dilaporkan 10 daripada 26 doktor meninggal dunia akibat COVID walaupun mereka telah menerima suntikan vaksin Sinovac. Jangan salah faham, mereka meninggal disebabkan virus COVID-19 bukannya disebabkan oleh vaksin Sinovac. Insiden-insiden seperti inilah yang membuatkan banyak negara yang masih ragu-ragu dengan keberkesanan vaksin Sinovac.